Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'du. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun minallah akbar dzalika huwal fawzul azim. Shadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat yang ke-71. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini. Malam yang pada hari ini adalah 7 hari bulan ya, 7 hari bulan November 2021. Kita masih diberikan Allah peluang untuk sama-sama hadir pada malam hari ini untuk meneruskan siri pengajian kitab hadis Mastikah Hadis, yang ketika ini kita telah berada pada muka surat yang ke-281. 281, hadis yang ke-123 insyaAllah. Bersalawat kita kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberi peluang dan laluan yang cukup baik, mulus dan laluan yang selamat untuk kita dapat pergi menuju Allah, dan artinya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan yang telah pun dirintiskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tidak tersesat sampai mati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada ayat yang lalu, yaitu huraian daripada hadis yang ke-122, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaqu wujuhahum ولا يرحق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Yang artinya bahwa orang-orang yang berusaha memperbaiki bawaan hidupnya, atau orang yang berusaha menjadikan amalnya menjadi lebih baik hingga menjadi amal-amal saleh, kemudian Allah Subhanahu wa taala meneruskan wa ziyadah, yaitu tambahan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala dhillah. Disebutkan kurnia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut atau tambahan itu yang akan memuliakan wajah mereka dan tidak akan menjadikan wajah mereka itu terhina atau kesedihan. Ulaika ashabul jannah, mereka adalah penghuni syurga. Hum fiha khalidun, mereka kekal selama-lamanya di dalamnya. Kita melihat ayat ini begitu menguntungkanlah bagi orang-orang yang sentiasa memperbaiki, menambah baik amalan-amalan yang ia lakukan daripada masa ke semasa. Dengan mengaji dan belajar, mungkin amalan itu tidak bertambah dari segi kuantitinya, tapi bertambah dari segi kualitinya. Tambah baik amal ibadah yang kita lakukan karena kita tambah paham. Ya, bertambah kita paham dengan amalan yang kita lakukan, bertambah tinggi nilai ibadah yang kita lakukan. Atau kita menambah kuantitinya,
dengan menambah misal kata solat-solat sunat, atau menambah doa, atau menambah zikir, apapun perbuatan, disebut Allah Subhanahu wa taala lilladzina ahsanul husna wa ziyadah, bagi orang yang akan tetap terus memperbaiki bawaan hidupnya. Bawaan hidup pun sama juga, yaitu bukan hanya dalam bentuk ibadah, tetapi dalam bentuk kelakuan, akhlak, yang memperbetulkan akhlak dari masa ke semasa, sehingga akhlak kita mengikut akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelakuan kita seperti yang disebut dalam suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, demi sesungguhnya untuk kamu ada pada diri Rasul itu contoh yang baik, tauladan yang baik, yang perlu kita ikut, yang wajib kita ikut. Sebabnya kadang-kadang kita ni, walaupun kita sudah beribadah, tapi kadang-kadang hal-hal yang menimbulkan kemarahan ni sukar juga untuk dihalang, ya, menaikkan emosi ni. Jadi kita nampaknya seakan-akan tidak mau mengkaitkan antara ibadah yang kita lakukan dengan kelakuan kita, dengan pribadi kita, kelakuan seharian. Walaupun barangkali mungkin saatnya kita boleh marah, tetapi kalau marah yang tak boleh ditahan, itu bukan kelakuan baginda Rasul, bukan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti beberapa hari yang lalu di suatu tempat, kan, memang Bilal dengan imam tu ada silap salah sikit lah. Sebabnya ketika azan diberi peluang kurang lebih 12 ke 13 minit untuk solat sunat, maka beliau pun solat sunat lah, dan dia terlambat sikit. Walaupun terlambat, masih dalam waktu yang belum lagi habis sebanyak selama 13 minit tadi. Masih ada lagi nombor di situ, lebih kurang dalam 30 saat begitulah. Kemudian Bilal pun qomat. Bilal qomat, imam pun terus lah, habis qomat tu terus jadi imam, tak tertunggu-tunggu lagi dah. Sementara beliau ni tadi masih lagi sembahyang, belum salam lagi, sembahyang sunat. Artinya nak muafik betul tu tak dapat lah, jadi masbuk lah jadinya. Padahal kalau tunggu sikit, ya, mungkin sempat lah dia muafik, ya, bukanlah masbuk. Mungkin penilaiannya betul, sebab angka atau nombor untuk waktu yang ditentukan oleh kalau di kita ni ada ya, waktu lepas azan terus iqamah tu kan ada, belum habis, jadi ada hak dia memang. Dan apalah salahnya tunggu dalam setengah minit lagi begitu kan, tambah 30 saat lagi misalnya. Jadi okey, berlangsunglah sembahyang macam biasa. Apabila habis saja solat, ya, habis saja doa lah, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, dia pun bangun, dia datang terus dengan tunjuk kata imam dengan Bilal, ya, kamu ni petugas surau tau, gitu terus, depan-depan orang ramai. Hormat sikit orang sembahyang, ya, hormat sikit orang sembahyang. Orang belum habis lagi sembahyang, kamu dah qomat, padahal belum lagi habis masa yang diperuntukkan. Gunakan sikit, jangan makin tua makin tak berakal. Lepas sembahyang ni, lepas doa, lepas zikir, itulah yang kita maksudkan tu. Artinya, kenapa tak ditahan emosi? Walaupun yang kita sebut itu agak betul lah, kan? Betul, yang kita sebut itu betul. Tapi kalau dengan cara begitu, tak kena lah. Lagi pula baru habis taqabbalallahu minkum kan, habis doa, habis zikir, terus macam tu depan-depan orang ramai, Allahu Akbar. Kita pun menengoknya, ialah ini sekarang mau gaduh besar ni. Alhamdulillah, Tok Imam tak bercakap, Tok Bilal pun tak bercakap, lalu dia pun diam. Itulah kesudahannya. Apa yang saya maksudkan di sini ialah kelakuan lah, kelakuan. Kelakuan itu
perlu apa namanya, perlu bersabar dalam sesuatu. Jika kita mau, caranya kan masih ada. Okey, setelah orang ramai bersurai, dia pun datang dengan berdua saja. Tok Bilal, lain kali jangan buat macam ni tau. Tengok orang sembahyang dulu belakang-belakang, kan itu tugasnya. Jangan tak tengok kiri kanan belakang tu main qomat aja. Jemaah kena ambil kira. Tapi berdua lah. Rasanya itu lebih apa namanya, lebih boleh diterima lah. Begitu. Imam pun begitu juga. Ataupun barangkali ada WhatsApp. Grup WhatsApp pun ada. Buat kat situ. Kan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu satu. Yang kedua, ini sudah berlangsung dalam lebih kurang 5 tahun lepas. Ya. Baru keluar juga daripada masjid, tapi ini tadi masih di dalam masjid lagi, masih dalam shop tu lagi. Dan depan betul tempat imam. Kalau ini dah keluar dah ke tempat parking. Tempat parking. Jadi di tempat parking itu, di tempat dia parking diblok oleh kereta satu. Dia tak boleh balik. Orang lepas sembahyang masih zikir, masih doa. Dia tidak, habis sembahyang salam kanan, salam kiri terus jalan. Jadi orang yang blok kereta dia tu, sebab tak nampak lagi ada parking tempat lain, tak tahu nak parking kat mana, dia parking lah kat situ. Mungkin lebih kurang aku dengan dia ni sama, lebih kurang lepas zikir, lepas doa baru balik lah. Lepas sembahyang sunat lagi. Ini sembahyang sunat pun tidak, zikir pun tidak, doa pun tidak, terus cabut, dia parking agak ke dalam. Kalau tahu macam tu punya cepat nak balik, janganlah parking masuk dalam kan. Okey, apa berlaku? Apabila dia tengok kereta dia di blok, dia pun mula bercakap-cakap seorang-seorang. Bercakap-cakap seorang-seorang. Kebetulan saya pun lambat datang di satu tempat yang saya ketika itu sedang dalam perjalanan. Ditunggu di situ dengan marahnya. Apabila menjelang 15 minit, 10 minit lah, agak lebih kurang begitu. Selepas itu, barulah yang punya kereta, yang blok kereta dia itu datang. Punya maki hamun tuan-tuan. Tak ada otak, tak ada akai tak guna, macam-macam bunyilah. Ya. Lebih baik pada lebih baik lagi apa namanya haiwan, macam-macam. Pak cik cakap apa ni? Orang muda ni. Pak cik cakap apa? Yang marah ni orang tua. Ya? Orang tua. Pak cik cakap apa ni? Cakap apa? Macam-macam bunyilah. Tak dapat nak kita sebut. Macam ni lah pakcik. Salah saya apa? Kau tak tahu lagi salah kau, tengok kereta kau blok. Kereta siapa? Aku nak balik dari 10 minit tadi tak boleh nak keluar. Pakcik kan cepat sangat. Saya ingat pakcik lama balik. Lagipun saya tak nampak parking nak letak kereta saya dekat mana. Minta maaf pakcik, minta maaf sangat. Tak maaf kau. Kalau aku ikut hati, aku pukul kau. Macam itu bunyi dia. Aku pukul kau. Yang kita nak sebut di sini ni, yang pertama sekali, dia orang tua. Orang tua macam kita ni lah. Patut orang tua macam kita ni janganlah marah sangat kan. Sebab kita jadi contoh. Jadi contoh. Pertama orang tua. Yang kedua lepas sembahyang. Di kawasan masjid. Persoalannya persoalan hanya boleh diterima yang orang tu blok di situ bukan semata-mata apa namanya sengaja, tetapi dalam keadaan terpaksa dan dia nak kejar jamaah. Kan? Dan dia pun tak adalah setengah jam tu, dalam 10 minit aja ditunggu. So inilah persoalannya. Macam mana boleh jadi macam tu? Nah, ini kelakuan atau pribadi atau tabiat yang tak berubah. Bagaimana kita nak menggambarkan sembahyang yang ia lakukan yang mengatakan innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu boleh mencegah daripada perbuatan keji dan kemungkaran. Kalau dah maki hamun orang, keji lah itu kan. Cakap orang tak berotak, cakap orang macam-macam. Yang muda pula lebih sabar. Entah mungkin dia rasa dia memang bersalah, dia sabar, tak tahulah. Tapi dalam pada makian orang tua ni tadi, memang tak patut dia bersabar lagi, dia orang muda. Tapi nampak gayanya, alhamdulillah, dia sabar. Dia pula yang lebih mengamalkan maksud ayat tadi tu. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.
daripada orang lama yang dah lama sembahyang tapi tak boleh nak berubah akhlak dia menjadi lebih baik. Itu maksudnya. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Ini yang dimaksud wa ziyadah ni memperbaiki kelakuan. Selain daripada amal ibadah diperbaiki, ditambah baik, kelakuan pun diubah. Wala yarhaqu wujuhum qatarun wala dhillah. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan mukanya berseri-seri. Dan tidak ada di wajahnya itu sebarang kesedihan dan tidak ada sebarang kehinaan. Ulaika ashabul jannah, mereka adalah penghuni syurga, hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Ini ayat yang lalu yang kita telah huraikan, yang mungkin belum selesai lagi. Kemudian kita teruskan kepada ayat yang ada di dalam surah At-Taubah, ayat yang ke-71. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar. Allah menjanjikan pada orang yang beriman laki-laki, orang yang beriman perempuan, jannatin tajri, syurga-syurga, tajri min tahtihal anhar, yang mengalir di bahagian bawahnya sungai-sungai, khalidina fiha, yang kekal selama-lamanya, wa masakina tayyibatan, dan tempat-tempat tinggal yang sangat baik, fi jannati adn, dalam syurga-syurga adn, wa ridwanum minallah akbar, dan keridaan Allah Subhanahu wa taala atau keridaan dari Allah Subhanahu wa taala itu lagi besar. Zalika huwal fawzul azim. Demikian itulah kelepasan atau kemenangan yang amat besar ataupun yang amat agung. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini semua adalah tambahan-tambahan yang akan dikaruniakan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang telah masuk ke dalam syurga. Ada lagi yang akan kita baca, ini lebih dahsyat lagi. Ya, Nabi SAW pula menerangkan nikmat kebahagiaan yang tidak ada taranya atau tidak ada tandingannya, iaitulah melalui hadis ini an Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-ayah lilladina ahsanul husna wa ziyadah wa qala idza dakhala ahlul jannati al-jannah wa ahlun narin nara nada munadin ya ahlal jannah inna lakum 'indallahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu fayaqulun ma hu alam yusaqqil mawazinana alam yubayyid wujuhana wa yudkhilna al-jannah wa yujahzihna 'anil nar qala fayukshafu lahumul hijabu fayanzuruna ilayhi fa wallahi ma a'tahumullahu syai'an ahabba ilaihim minan nazari ilayhi wala aqarra li a'yunihim. Rawahu Muslim wa Tirmizi wa Ahmad. Dari Suhaib radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca firman-Allah Subhanahu wa taala, artinya bagi orang-orang yang berbuat baik diberi balasan yang sebaik-baiknya, yaitu syurga, dan satu tambahan lagi, itu yang disebut tadi waziyadah, yaitu kelakuan yang bertambah baik. Dan sesudah itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mengatakan, apabila ahli syurga masuk ke dalam syurga dan ahli neraka masuk ke dalam neraka, menyerulah penyeru katanya, wahai ahli syurga, sesungguhnya ada untuk kamu satu perkara yang dijanjikan kepada kamu di sisi Allah, yang ia hendak menunaikannya, yakni nada munadin ya ahlal jannah innalakum 'indallahi maw'idan yuridu an yunjizakumuh, yang Allah akan tunaikan, yang Allah akan bagi, yang ia tahan selama ini, yang ia tak tunjuk, surprise untuk kamu semua. Jadi ini adalah merupakan janji Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan yang ada dalam surah As-Sajdah, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Surah Sajdah ayat 17 yang kita dengarkan selalu imam baca pada pagi hari Jumaat, kan?
Tak ada satu jiwa pun yang tahu apa yang disembunyikan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka daripada hal qurrata a'yun yang amat menyenangkan pemandangan. Tak pernah ditunjukkan. Dalam syurga nanti baru dibagi tahu. Baru ditunjukkan. Dalam dunia cuma dibagi tahu. Akan dibagi satu kelebihan, akan ditunjukkan satu keistimewaan, tapi tak tunjuk di syurga baru. Sebab kalau tunjuk awal-awal bukan surprise namanya. Ya, ini satu kejutan. Satu penghormatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai ganjaran dengan apa yang sebab mereka lakukan. Wajar mereka mendapatkan itu sebab mereka melakukan perbuatan di dunia dengan begitu bagus. Mereka bertanya, orang yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala ini, apa dia perkara itu? Mahu, atau persoalannya mahu, apa dia? Maka dikatakan Nabi, alam yuthaqil mawazinana, tidakkah sudah ya Allah Engkau telah memberatkan timbangan amal baik kami, maksudnya sampai kami masuk syurga. Ya. Kemudian, alam yubayyid wujuhana, adakah tidak engkau telah memutihkan atau mencerahkan atau menjadikan wajah-wajah kami bersinar-sinar terang bagaikan bulan purnama? Wa yudkhilnal jannah, dan engkau telah memasukkan kami ke dalam syurga. Wa yuzahzihna anin nar, dan telah menjauhkan kami daripada api neraka. Qala, berkata Rasulullah, fayukshafu lahumul hijab, maka dibukakanlah untuk mereka itu, ya, pada saat itu dibukakanlah hijab kepada mereka itu, lalu mereka melihatnya. Fayukshafu lahumul hijab fayanzuruna ilaih, maka mereka tengoklah. Rupanya selama ini hijab masih ada, walaupun dah di dalam syurga. Itu makanya penduduk syurga bukan semua boleh melihat Allah. Bukan semua. Mana-mana hijab yang dibuka untuk mereka, merekalah yang dapat melihat. Fa wallahi ma a'tahumullahu syai'an ahabba ilaihim minan nazari ilaihi wala aqarra li'ayunihim. Maka demi Allah, kata mereka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada sesuatu yang Allah pernah karuniakan yang paling mereka sukai lebih daripada melihatnya, dan tidak ada yang menenteramkan hati lebih daripada apa yang mereka sedang lihat. Hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah, memang Allah pernah menjanjikan dalam akhir surah Al-Kahfi pun ada, ya, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Tapi itu sifatnya umum. Siapa yang benar-benar ingin bertemu dengan Tuhannya, ya, pertemuan dengan Tuhan ini memang secara berhadapan lah, secara berhadapan, musyahadah. Siapa yang ingin seperti itu, falyamal amalan salihah, maka hendaklah ia beramal salih. Ini yang umum tadi tu. Apa saja yang dilakukan dalam bentuk amal dan ibadah yang benar-benar ikhlas kepada Allah, yang benar-benar suci hati, falyamal amalan salihah wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, dan jangan ia melakukan satu perbuatan sekalipun yang ada unsur-unsur syirik di dalamnya. Inilah orang yang akan bakal bertemu dengan Tuhannya. Ini dalam suratul Kahfi. Kalau kita baca dalam suratul Qiyamah ada lagi. Wujuhun yawma idzin nadhirah. Wajah-wajah akan kelihatan berseri-seri, cerah bagaikan sinaran bulan purnama, indah, cantik. Ila rabbiha nazirah. Kepada Tuhannya mereka sudah memandang, kepada Tuhannya mereka sudah berhadapan, kepada Tuhannya mereka sudah bertatap wajah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, kalau kita berada di satu tempat, di mana tempat itu boleh dikatakan tempat eksklusif lah, yang kira-kira hebat, lampunya pun bukan macam lampu surau kita inilah,
Lampu surau kita terang, memang alhamdulillah wajah pun kelihatan terang. Tapi ada satu jenis lampu yang kalau kita duduk bawah lampu tu, wajah kita ni pun bertambah handsome sikit. Tambah handsome sikit. Lampu ini biasa orang pasang dekat ni, dekat apa nama ni, dekat pawagam-pawagam tempat orang bermain tu, zaman dulu. Kemudian di zaman sekarang ini di shopping kompleks. Macam baju pakaian kan, orang buat tu. Yang special tu, balnya tu special. Supaya orang melihat semua kain yang ada di bawah tu cantik belaka. Cantik belaka. Kita pun angkat pilih balik rumah, tak macam tadi cantik. Sebab di rumah kita dah tengok dekat lampu kita. Yang tadi, lampu yang special tadi tu. Macam tu. Itu pun kita dah hairan dah. Ya, sudah hairan. Kenapa boleh berubah? Tadi nampak bukan main lawa lagi. Ini lain. Tuan-tuan, ada perubahan. Okey. Perumpamaan yang kedua adalah kalau kita sentiasa duduk bersama dengan orang yang wajahnya cantik, indah, ya, handsome, lama-lama kita pun terikut-ikut juga. Aromanya itu, apa namanya? Boleh katakan aroma lah ya. Dia punya aroma pula, aroma makanan ya. Ya, aura dia tu masuk kepada kita. Lama-lama kita pun handsome juga nampak. Gitu kan? Ataupun apa namanya, kita dekat-dekat dengan orang-orang yang berpengaruh. Lama-lama kita pun turut kelihatan berpengaruh, macam orang berpengaruh, sebab kita selalu duduk dekat bersama begitu. Kan? Teraura kita. Tetapi kadang-kadang mungkin jatuh malang juga ada. Sebabnya begini, dalam peristiwa PKI, Parti Komunis Indonesia, dalam gerakan 30 September, ada 7 jeneral yang kena bunuh kan. Yang seorang tu tak dapat, Jeneral Abdul Haris Nasution. Tapi pengawal dia agak mirip dengan dia. Jadi orang tu tak payah cari lagi, orang tu tangkap dan terus bunuh pengawal dia tu. Firatan Dian. Susah juga ni orang yang mirip ni. Ya, yang mirip ni susah juga. Kalau tentang kebaikan, okey lah, kita dapat untung. Tapi kalau tentang bahaya macam tu, kenalah juga dia. Nabi Isa alaihi salam ketika akan mereka salib, Allah serupakan apa namanya, Yudas yang berkhianat kepada Nabi Allah Isa alaihi salam. Allah rupakan wajah Yudas itu macam wajah Nabi Isa. Jadi pencari-pencari ini bukan cari Nabi Isa lagi, dia tangkap orang tu, dia si Yudas yang pengkhianat tadi ni, yang menunjukkan di mana Nabi Isa berada, dialah yang kena bunuh. Jadi itu bahayanya lah. Kalau mungkin kita suka seakan-akan dengan macam rupa orang yang handsome kan, orang yang cantik, tapi kalau tiba masanya orang nak aniaya orang yang handsome tadi tu, maka kita kenalah. Sebab kita macam dia, lebih kurang. Itu masalahnya lah. Tapi apa yang kita nak ceritakan di sini, bila dekat dengan orang-orang yang beraura begitu, orang-orang yang hebat, sama ada dari segi rupanya ataupun dari segi kelakuannya, perbuatannya, macam yang disebut oleh Nabi selalu dekat-dekat dengan para ulama tu kan. Ulama sebut, bukan Nabi sebut, ulama sebut, iaitu jalisul ulama, jalisul hukama, maknanya duduklah selalu dengan ahli-ahli hikmah, duduklah selalu dengan ahli-ahli ilmu, yakni ulama, duduk selalu. Kenapa disuruh kita kena duduk selalu dengan orang-orang yang berilmu, dengan orang-orang yang ahli hikmah? Ya, kalau kita duduk dengan mereka, lama-lama kita akan mengikut gaya cara mereka, gaya hidup mereka, makan mereka, tidur mereka, bertegur sapa mereka, berkawan mereka. Kita akan jadi baik seperti mereka kalau kita sentiasa bersahabat dengan mereka. Ada perkataan yang mengatakan sahibul hukama, ada yang mengatakan jalisul hukama. Terpulanglah, maksudnya itu lebih kurang duduklah sama. Macam kita ni, duduklah selalu di majlis ilmu, kan ya? Duduklah selalu di majlis ilmu, supaya kita ada ilmu.
Walaupun kita barangkali taklah bersengaja sangat nak menuntut ilmu, tapi kalau kita duduk tunggu sekejap, jangan balik dulu lepas sembahyang, contoh ni contoh, maka kita akan dapat beberapa poin yang barangkali jika pun kita tidak dapat untuk mengulang poin yang kita dengar, tetapi paling tidak kita tahu maksudnya daripada ayat yang disebutkan tadi. Seperti ayat yang ada di dalam surah Yunus ayat 26, ada ayat yang ke-71 dari surah At-Taubah, ada ayat yang ke-17 daripada surah As-Sajadah. Kita boleh ingatlah paling tidak. Kalau kita lupa sekalipun, kita boleh tanya balik. Tapi kita sudah tahu maksud ayat-ayat itu yang menceritakan tentang bagaimana kelebihan orang yang masuk dalam syurga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah contoh-contoh yang kita dapat tunjukkan betapa hebatnya orang yang sentiasa bersama dengan orang-orang yang punya kelebihan. Kita duduk, ada teman kita jual minyak wangi, kita pun duduk dekat dia. Lama-lama kita akan wangi walaupun tak beli minyak wangi. Cuba kawan kita kata, cuba ni minyak wangi baru ni, cuba ada 5 macam, 6 macam, 10 macam, dia minta kita cuba, dia oliskan dengan tangan kita, kita pun jadi wangi, tak payah keluar duit nak beli. Jadi itu umpamalah, berbanding kalau kita dekat dengan tukang besi, kita akan bau besi lah. Kita dekat dengan orang yang tukang jual ikan, mestilah kita bau ikan sikit-sikit kan, lebih kurang macam tu. Jadi jalisul hukama atau sahibul hukama atau ulama itu merupakan anjuran yang sangat baik untuk kita selalu bersama dengan orang-orang yang ahli hikmah, orang berilmu pengetahuan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang kita telah sebutkan daripada ayat-ayat yang berkenaan, yang mengukuhkan lagi pertemuan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat, orang-orang yang beriman, orang-orang yang saleh, telah disebutkan dalam surah Al-Qiyamah tadi, wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Dalam surah An-Nazi'at pun di ujung tu ada disebut wujuhun yawma idzin musfirah dahikatum mustabshirah. Ya, wajah-wajah akan kelihatan gembira ria, ceria, kerana bersua dengan yang menjadi sumber keceriaan itu, yang menjadi sumber cahaya itu. Siapa dia? Allah Subhanahu wa taala. Allah sumber cahaya. Allahu nurus samawati wal ardi, yang kita baca dalam surah An-Nur. Allah yang menjadi sumber semua cahaya yang ada di muka bumi ini. Sedangkan dekat-dekat dengan cahaya biasa sahaja kita pun sudah kelihatan cerah dan bagus, apalagi dekat dengan sumber cahaya itu. Hadirin sekalian, sebab itu maka di dalam surah At-Taubah yang kita dah sebutkan tadi, Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia kepada orang-orang yang masuk ke dalam syurga tadi. Pertama sekali, masakin tayyibatan fi jannati adn, tempat-tempat tinggal yang amat-amat bagus, yang menjadi idaman, yang menjadi keinginan setiap orang. Kemudian waridwanum minallah, ya, keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala akbar daripada masakin tayyibatan tu, lebih bagus lagi keridhaan Allah. Kalau Allah sudah redha, semuanya dapat. Setakat rumah dapat, banglo dapat, tapi tak dapat keridhaan, belum lagi bagus. Ya, kemudian naik setingkat, dapat ridwanullah Subhanahu wa taala, keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Naik setingkat, lagi cantik. Kemudian yang terakhir nanti pertemuan dengan Allah. Ketika itu tak ada lagi keinginan yang diingini oleh ahlul syurga, kerana mereka sudah sampai kepada kemuncak keseronokan yang tak dapat dicerita, yang tak dapat dibayang. Tiada bahasa untuk menceritakan bagaimana enaknya, seronoknya, ya, pertemuan dengan pencipta seluruh alam dan sumber segala-gala kecantikan dan keindahan. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita pergi kepada hadis yang ke-124. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli al-jannah,
ya ahlal jannah, fayaqulun labbaika wa sa'daika ya wa sa'daika wal khairu biyadaik. Fayaqulu hal raditum? Fayaqulu wa ma lana la narda ya rab, wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Fayaqulu ala u'tikum afdala min dhalik? Fayaquluna ya rab wa ayyu syai'in afdalu min dhalik? Fayaqulu uhilla alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Al-Bukhari wa Muslim wa Tirmizi. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla berfirman kepada ahli syurga, wahai ahli syurga, mendengarkan yang demikian, ya, dikatakan di sini wahai ahli syurga, ya ahlul jannah, fayaqul, maka mereka berkata, mereka menjawab, labbaika wa sa'daika wal khairu biyadaik. Kami sentiasa menyahut seruanmu wahai Tuhan kami, dan sentiasa memuliakanmu wahai Tuhan kami, sedangkan segala kebaikan tetap dalam kekuasaanmu. Fayaqulu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, hal raditum? Adakah kamu sudah redha dengan apa yang kamu dapat? Sudahkah kamu berpuas hati dengan apa yang kamu terima? Fayaqulu, maka berkata Allah Subhanahu wa taala, wa ma fayaqulu, berkata Allah Subhanahu wa taala tadi, hal raditum, ya, wa ma lana la narda ya rab, apa pula yang menjadikan kami takkan redha wahai Tuhan kami? Wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, sementara engkau telah memberikan kepada kami perkara-perkara yang tidak pernah engkau berikan kepada seorang pun di antara dan di kalangan makhlukmu. Fayaqulu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala u'tikum afdala min dzalik? Ketahuilah, ataupun adakah tidak, aku telah memberikan kepada kamu lebih baik daripada itu? Atau adakah kamu mau kalau aku memberikan kepada kamu lebih baik dari apa yang telah kamu dapat? Fayaqulun, maka mereka berkata, ya Rabb, wa ayyu syai'in afdalu min dzalik? Ada lagi tak yang lebih baik dari apa yang engkau telah berikan? Kau masukkan kami ke dalam syurga, engkau telah berikan kepada kami penempatan yang sangat baik, masakinat thayyibatan. Kemudian apa namanya, mereka mengatakan engkau telah memberikan kepada kami keistimewaan yang tak engkau berikan kepada seorang pun di kalangan umat sebelum kami. Fayaqulu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, uhilla alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, apabila mereka mengatakan begitu, aku limpahkan kepada kamu keredaanku, maka dengan yang demikian aku tidak murka kepada kamu lagi sesudah itu selama-lamanya. Hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah, yang kita minta selalu kepada Allah malam, biasanya kita baca doa ni, tapi selain daripada bulan Ramadan pun kita baca juga, tapi tak selalu. Yang paling selalu tak pernah tinggal bulan Ramadan lah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami mohon kepadamu ridhamu dan syurga. Dalam doa itu didahulukan ridha berbanding dengan syurga, menunjukkan bahawa ridha Allah Subhanahu wa taala itu lebih tinggi nilainya, lebih tinggi lagi apa namanya kedudukannya daripada syurga itu sendiri. So itu maka kalau sudah Allah memberi ridha, semuanya akan dapat. Kalau Allah bagi syurga, ridha belum tahu. Sebab ini diberikan secara berperingkat. Dalam hadis ini ada 2-3 peringkat. Yang terakhir ini seakan-akan Allah Subhanahu wa taala memberikan keistimewaan kepada hamba-hambanya yang spesial, dan bukan kepada semua, ya, bukan kepada semua penghuni syurga, kepada sekelompok orang yang wajar ataupun layak untuk menerimanya. Sampai mereka tertanya-tanya, adakah lagi yang lebih baik dari syurga yang engkau telah beri wahai Allah? Kau telah lepaskan kami daripada ancaman api neraka. Kau telah masukkan kami kepada golongan orang-orang yang beriman sebelum kami.
minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kami bertemu dengan para nabi, kami berjumpa dengan para aulia, kami bertegur sapa dengan orang-orang alim, sahabat-sahabat nabi yang kami tak jumpa di dunia. Kami rasa dah sangat bagus, wahai Allah. Ada lagi tak yang lebih baik dari situ rupanya? Allah mengatakan, ya, di dalam hadis ini, uhilla alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Aku limpahkan. Uhilla itu asalnya aku halalkan, ya. Uhilla, aku limpahkan, aku halalkan kepada kamu keridhaanku, maka dengan demikian aku tidak murka kepada kamu sesudah itu lagi selama-lamanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara perkara-perkara akhirat yang wajib diketahui serta dipercayai dan diakui benarnya ialah ada di sana kolam air bagi tiap-tiap seorang nabi, ya, bagi tiap-tiap seorang nabi, termasuk kita nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk diminum oleh umat masing-masing. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kolam Al-Kautsar yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi, dan disitulah tempat orang-orang yang bergelar mukmin, yang bergelar saleh, ya, para aulia, para ulama akan minum daripada telaga Kautsar itu. Kemudian barulah mereka masuk ke dalam syurga. Ada riwayat yang mengatakan telaga Kautsar ini ada di mahsyar. Ya. Jadi yang minum telaga ini confirm masuk syurga. Tapi kalau yang tak minum, tak pasti lagi lah. Begitu pendapat. Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi Nabi Muhammad, disediakan sebuah kolam yang airnya lebih putih daripada susu, lebih manis daripada air madu, dan piala-pialanya banyak tidak terhitung. Makna piala di sini kas atau kus ataupun gelas. Ya, ataupun gelas. Terlalu banyak sehingga tidak ada masalah untuk orang minum berapa orang pun. Ini khusus kepada telaga yang disediakan kepada Nabi Muhammad untuk umatnya. Ini keistimewaan. Itu yang kita minta, kalau boleh dalam doa kita, minta kita supaya dapat minum daripada telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan airnya lebih putih daripada susu, lebih manis daripada madu. Tak tahulah kita macam mana enaknya tu, sedapnya tu, ya. Lebih putih daripada susu, lebih manis daripada madu. Madu pun dah cukup manis. Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berada di dekat kolam itu pada hari kiamat, menunggu sesiapa di antara umatnya datang minum daripada air tersebut. Nabi yang akan mengagih-agihkan, Nabi yang akan duduk kat situ, memberitahu kepada umatnya bahawa air itu memang diperuntukkan untuk mereka, untuk umatnya yang layak. Ya, mungkin dapat kita bayangkan, barangkali para umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan minum dari telaga itu memiliki ciri-ciri khas, tanda-tanda. Ya, semua ahli syurga ada tanda-tanda khas yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang dapat meminum daripada air kolam itu tidak akan merasai haus atau dahaga selama-lamanya. Ini yang paling best ni. Kita boleh minum air yang sedap di dunia, tapi lepas minum dahaga balik. Kita nak cari balik lagi. Lepas tu jarang pula free tu. Jaranglah free. Semuanya kena bayar. Makanan itu macam mana sedap pun, kalau lepas sedap dimakan, nak bayar tu, itu yang tak sedap. Yang paling sedap kalau kita lepas makan dan minum, lepas tu tak bayar. Ini yang paling sedap sekali. Kita tak ada rugi. Itu maka ada seorang sahabat, bila dijamu kita, dia pun kata, ada lagi tak yang lebih sedap daripada ini? Kita kata, rasanya malam ni memang sedap lah masakan dan minuman yang disediakan. Ada lagi yang lebih sedap. Apa dia? Kata dia, yang lebih sedap lagi kerana tak bayar, kata dia. Tak bayar, free. Dia kata itu lebih sedap lagi. Kalau macam mana sedap makanan dan minuman pun, lepas tu bayar, mahal pula tu. Bila dah sedap,
mahal lah. Tapi yang ini tak, dah sedap, enak, free, tak bayar. Itu yang paling sedap sekali. Adapun minuman-minuman yang ada dalam syurga, maka disediakan hanya untuk diminum, untuk berlazat-lazat dan bersukaria sahaja. Kerana sesungguhnya engkau, wahai penduduk syurga, tidak akan merasai haus dahaga di dalamnya selama-lamanya. Jadi mungkin ada orang bertanya, untuk apa kita minum lagi? Lain kali, kalau sudah tidak rasa dahaga, sekali aja, rugilah. Patut kita selalulah minum. Selalu minum dan tetap ada. Tapi macam mana? Rupanya untuk minum itu semata-mata untuk berlazat-lazat dan untuk bersukaria. Kelazatan itu memang ada. Sambil bersukaria, maklumlah, berada dalam keadaan yang baik dan tidak ada kekurangan sedikit pun. Apalagi nak buat? Makanan tetap terus ada, minuman tetap terus ada. Haus tak ada haus dah. Jadi minum juga untuk semata-mata bersukaria dan hanya berlazat-lazatan semata-mata. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, maksud ini kita boleh cari dalam surah Taha ayat 119. Air kolam itu tidak dapat diminum oleh sesiapa yang menukar bawaan hidupnya yang baik kepada yang tidak baik selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan apa yang baik dan apa yang sebaliknya. Bahkan orang yang tersebut disekat dari dari sampainya ke kolam itu dan dijauhkan daripadanya. Agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah agama yang dah sempurna, sangat baik. Jangan lagi diubah-ubah lagi. Ya, jangan lagi diubah-ubah, jangan lagi dicuba tambah dan kerana merasa sangat kurang. Kerana kesempurnaan agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sudah jelas ketika Nabi wafat. Allah mengatakan, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah." Pada hari ini, akmaltu lakum dinakum, aku dah sempurnakan agama itu untuk kamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku dah sempurnakan kepada kamu nikmat-nikmatku, kata Allah. Wa raditu lakumul Islam madinah, dan aku dah redha dah Islam itu sebagai agama kamu. Jadi kewafatan Rasulullah, terhentinya wahyu menunjukkan kesempurnaan Islam. Kalaupun ada yang kita nampak sebagai bentuk tambahan, kalaupun tambahanlah yang diamalkan oleh setengah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, seperti melakukan pekerjaan perbuatan yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ianya bukan Nabi tidak buat, tapi tak dibuat oleh Nabi secara spesifik, secara khusus. Nabi membuat anjuran, Nabi membuat galakan dengan tidak memberitahu yang ni. Banyak perkara seperti itu. Maka dia diperakarsai oleh para sahabat, ataupun apalah kita sebut dia, dicipta oleh para sahabat, dicipta oleh para ulama, ya, berdasarkan anjuran Rasulullah secara umum, yang disebut-sebut selalu bid'ah tu kan, ya, yang kita dengar bid'ah itu kan prakarsa namanya. Artinya satu perbuatan yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak bercanggah dengan maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya bukan ingkarus sunnah, tetapi ittiba'us sunnah. Masih sejalan, dia masih follow lagi apa yang diajarkan oleh Nabi. Yang demikian ini tidak ada apa-apa masalah. Apalagi yang membuatnya adalah orang-orang yang berilmu daripada anak didik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Ya, seperti Umar Al-Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Banyak prakarsa yang mereka tunjukkan. Banyak contoh-contoh perbuatan yang mereka buat yang Nabi sendiri tidak buat. Tapi disebutlah dia bid'ah. Okeylah, tapi bukan bid'ah yang menyesatkan.
Macam yang kita kerjakan sembahyang sunat tarawih 20 rakaat kan, 20 rakaat. Jadi itu sebetulnya prakarsa Umar. Itu adalah Umar yang melakukan. Nabi sendiri tidak pernah membuat sebanyak itu rakaat. Siapa Umar itu? Umar itu bapa mertua Nabi SAW. Umar Al-Khattab itu sahabat Nabi. Ya, Umar Al-Khattab itu Amirul Mukminin. Jadi bagaimana kita nak mengatakan orang yang mengikut ajaran amalan yang dibuat oleh sahabat seperti Umar itu, ya, bid'ah dalalah sehingga masuk neraka, termasuk Umar? Ini mustahil pada akal. Sebab itu tak semudah itu menghukum orang lain apabila tidak dibuat oleh Nabi, kemudian lalu dibuat, lalu itu dikatakan bid'ah dalalah sehingga menjadikan orang masuk ke dalam neraka. Ini yang kita tak boleh terima. Sebab itu maka acara ataupun majlis tahlil yang kita disuruh di sana, yang kita disuruh bertahlil, lalu kita bertahlil lah, mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, kita berdoa, membaca ayat-ayat Al-Quran. Kalau itulah disebut sebagai orang yang membawa kesesatan, yang akhirnya kesesatan itu boleh masuk neraka, alangkah naifnya lah perbuatan kita, ya, yang kita lakukan, padahal kita ada sumber yang dilakukan oleh para ulama terdahulu yang sangat alim, yang mengerti benar dalam hal ehwal hadis-hadis Nabi, yang mengerti benar dengan tafsir-tafsir Al-Quran, tetapi dituduhkan sebegitu, ya, sangat mendukacitakanlah. Dan itu dampaknya bukan hanya setakat di situ, tapi menjadikan umat Islam terbelah-belah. Ada yang setuju, ada yang tak setuju, ada yang kondem, ada yang ikut, dan lain-lain sebagainya lah. Padahal umat Islam itu disuruh wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu semua dalam agama Allah, jangan pecah, jangan berpisah, ya, jangan bermusuhan. Jadi dah meninggalkan dah seruan ayat Al-Quran disebabkan kerana persoalan yang bukan pokok sebenarnya. Tinggal wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dah tak diamal dah ayat itu. Gaduh pun tak apa. Janji kita mempertahankan perkara-perkara yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dah sebut tadi, benda ni pun dibuat oleh Nabi, cuma lagi tidak secara khususiah. Macam ilmu tajwid. Kalau kita belajar ilmu tajwid dikatakan bid'ah dalalah masuk neraka, macam mana kita nak baca Quran ni lagi? Ilmu tajwid tak ada dalam Nabi, di zaman Nabi, zaman sahabat pun tak ada ilmu tajwid. Ilmu tajwid itu, ya, ada selepas zaman sahabat, zaman tabi'in, barulah mula termasuk membariskan Al-Quran, membubuh titik ayat-ayat Al-Quran itu, kemudian menyebut hukum-hukumnya lah, biar kita lebih mantap membaca, seperti ada izhar, ada idgham, ada ikhfa. Ini tak dikenal di zaman Nabi. Ilmu balaghah tak dikenal di zaman Nabi. Ilmu bayan tak dikenal di zaman Nabi. Ilmu tafsir tak ada, sebab nama-nama itu tak ada. Cuma dah ada dah. Nabi dah ajar semuanya itu, cuma Nabi tak sebut ni namanya ilmu ini namanya ilmu ini namanya ilmu ini. Tak, Nabi tidak sebut begitu, tapi sudah diajarkan Nabi. Kalau Nabi membaca Al-Quran dengan sangat baik, mengulang-ulang lagi, dia di dalam di dalam apa yang disebut tadarus, ya, Nabi dengan malaikat Jibril tadarus, sahabat-sahabat dengan Nabi bertadarus, mengulang-ulang lagi, membetulkan lagi bacaan. Itulah maksud tajwid itu semua. Cuma kemudian dibuat nama dia, ya, dibuat nama wa anfiqu. Kalau disebutlah nama hukumnya adalah ikhfa, nun mati bertemu dengan fa. Wa anfiqu tak boleh, wa amfiqu tak boleh, salah tu, ya, dari segi bacaan bunyinya pun dah salah. Jadi disebutlah namanya supaya ingat yang ini hukumnya ikhfa hakiki. Jadi dikira punya kira ada 15 tempat dalam Al-Quran. Jadilah huruf ikhfa itu 15. Definisinya mudah. Apabila tanwin atas bawah depan dan nun mati
bertemu dengan 15 tadi itu, maka hukumnya ikhfa hakiki. Itulah hukum yang dibubuh kemudian, yang disusun kemudian. Zaman Nabi tak ada ni bunyi ni. Mana ada dikenal sahabat ikhfa hakiki, iqlab dan sebagainya, tak adanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagai orang yang ingin yang inginkan kekuatan di kalangan umat Islam, perkara-perkara yang seperti ini ni janganlah menjadi persoalan sehingga ada yang mengatakan orang tu salah, orang tu tak boleh diikut, orang tu salah, orang tu sesat, sampai begitu. Macam yang kita perhatikan sekarang lah dalam media sosial ni, Masya Allah, ya, ada yang dituduh sesat, ada yang hantam, ada yang sokong, begitu kan? Macam yang terbaru ni lah, yang terbaru ni apa nama? Ustaz Muhaizat yang dalam FB lah, yang terbaru. Yang dibantai berpuluh-puluh orang lah, wallahu alam bisawab. Yang menyokong pun tak sedikit juga. Jadi bergaduh kat situ lah. Nanti ada lagi seorang lagi ustaz yang buat kenyataan. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, inilah perkara-perkara yang sepatutnya kita padam. Benda-benda yang tidak sampai menyebabkan seseorang itu mendapat kutuk laknat Allah Subhanahu wa taala, janganlah sampai dikatakan begitu. Jangan sampai kata dia kena laknat, dia kena kutuk, dia masuk neraka, sesat. Padahal tak sampai pun ke tahap itu. Dia saja yang menyampaikan ke situ, yang lain tak. Jadi puncanya, asalkan dia mau menerima bahawa bid'ah itu bukan satu, cukuplah, selesailah masalah. Tapi terimalah, kan memang ada definisi sendiri. Bid'ah adalah perkara yang diadakan selepas ketiadaan Nabi. Jadi banyak perkara yang diadakan manusia selepas ketiadaan Nabi. Banyak dalam Islam, banyak. Tadi kita dah sebutkan dah. Bahkan pembukuan Al-Quran itu sendiri tak ada arahan dari Nabi SAW. Itu prakarsa Utsman bin Affan, sehingga mazhabnya dikenal sebagai mazhab Utsmani. Ya, itu bukan daripada Nabi. Jadi bagaimana agaknya kalau Al-Quran tidak dibukukan, kalau Al-Quran tidak ditulis dengan jujuk-jujuknya, dengan nama-nama surah dan sebagainya, apalagi tak diletak titik. Masya Allah, nak kita baca Al-Quran macam mana tak ada titik? Titik itu di zaman Khalifah Ali bin Abi Talib oleh Abul Aswad Ad-Duali. Barih begitu juga, yang 3 titik, yang 2 titik, yang 1 titik di atas, 1 titik di bawah. Ya, tak ada titiknya ni, kosong aja. Tuan-tuan tengoklah, kalau ada Quran yang kosong tak ada titik, boleh baca ke? Dia sudah menghafaz bolehlah, tapi kita baru nak mengaji lagi, titik tak ada, barih pun tak ada. Allah, nak baca macam mana? Jadi inilah peranan-peranan yang kita sangat salutlah kepada mereka yang telah berbuat itu. Kalau kita nak kata mereka-mereka ini yang telah banyak berjasa ni sesat juga, masuk neraka juga, yang membaca pun turut masuk neraka sekali sebab mengikut yang sesat. Jadi itu yang dimaksudkan, bukan nak bergaduh, hanya untuk explain sikit, ya, untuk tabayunlah sedikit tentang perkara-perkara ini, supaya mengurangkanlah sedikit pergaduhan, pertengkaran. Ada yang nak tunjuk nama, ada yang nak tunjuk hebat, ada sampai-sampai membawa gelar-gelar lagi sekali. Saya doktor, dia siapa? Begitu pula tu. Macam tu sekali. Jadi kan ini sudah bukan lagi mencari kebenaran, tapi sudah mencari pengaruh namanya. Ya, mencari pengaruh, menambah pengikut. Baik, tuan-tuan dan perempuan sekalian, kembali kita sikit lagi ya. Kolam itu namanya kolam Al-Kautsar, yang ada diperuntukkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana airnya adalah dari air sebatang sungai di syurga yang bernama Al-Kautsar, yang dikurniakan Tuhan khas kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungai itulah yang memenuhi kolam tersebut melalui 2 saluran emas dan perak. Masya Allah, ya. Bau tanah dasar sungai itu lebih harum daripada kasturi. Itulah, bayangkan. Hakikat yang tersebut terkandung dalam hadis-hadis yang berikut, insya-Allah.
Ya, mudah-mudahan kita akan baca satu persatu hadis ini, bagaimana hakikat syurga tersebut, yang bau dasar tanah di bahagian dasarnya itu katanya bau kasturi. Kalau bau kasturi macam mana nak minum ya? Ini bau ni nak pakai aja, bukan nak minum. Bukan seperti yang kita bayangkan. Apa yang disebut di dalam syurga ini, ya, kalau daripada batu-batunya daripada emas, tanah-tanahnya daripada perak, apa pentingnya? Tak sedap kot air itu kalau batunya emas, ya, tanahnya perak, dasarnya pula bau kasturi. Tak sedap agaknya. Kalau kasturi itu kasturi dunia, betul. Kalau batu tu batu dunia, betul. Kalau tanah tu tanah dunia, betul. Tapi ini kan syurga semua. Syurga semua. Jadi samalah dengan rumah banglo. Biasalah banglo, kat dunia pun ada banglo aku yang ada banglo lah. Banglo aku tak heran lah. Nak kolam renang ada, nak kolam, nak apa namanya, kot tenis ada, badminton, semuanya ada. Kebun pun ada, dunia pun ada. Tak seperti apa yang kita nampak. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khataru ala qalbi basyarin. Pendek kata, mata tak pernah dapat melihat, telinga tak pernah mendengar, dan tak pernah terlintas di hati macam mana indahnya, cantiknya, sedapnya, enaknya. Tak ada. Takkan boleh. Macam ni lah kot. Takkan sama. Macam ini. Tidak sama sekali. Itulah syurga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah pancingan yang amat berkesan untuk orang-orang yang ingin masuk dalam syurga. Betapa banyaknya kelebihan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diceritakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita, untuk jiwa kita terpikat, untuk jiwa kita tertarik, terpengaruh, agar kita dapat melakukan amal ibadah sebanyak yang mungkin, seikhlas yang mungkin, sebaik yang mungkin, agar kita dapat memasuki tempat yang amat-amat istimewa ini. Jadi dengan demikian, maka kita akan semakin kuat beribadah, akan semakin tekun beribadah, akan semakin rajin, akan semakin ikhlas. Begitulah tujuan dia, sehingga kita mati. Itulah saja tuan-tuan dan perempuan sekalian. Lebih kurang mohon maaf, terima kasih atas perhatian. Akan datang hadis 125. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Ya. Iya. Syurga. Ya. Yang itu betul, itulah tingkatannya yang kita sebut tadi. Tapi adakah kita dapat atau tidak? Kadang-kadang dia minta saja, tapi dia tidak beramal mengikut apa yang dia minta. Minta saja tak cukup. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, tapi amal tak buat, tak juga dapat. Artinya bila dia meminta begitu, dia follow lah. Iya, betul. Tapi tak ada juga salahnya dalam bisikan kita, dalam munajat kita. Apa salahnya kita minta satu persatu kan? Boleh. Cuma lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita agar supaya kita minta yang meliputi seluruh, meliputi semua. Jadi kalau kita minta kata macam itu tadi, ridha dan syurga. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami minta ridhamu dan syurga. Dannya itu masih ada. Padahal dalam ridhaka itu sudah ada syurga. Sudah ada syurga, sudah ada telaga Kausar, sudah ada segala-galanya dalam ridhaka itu. Dan bahkan dalam pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala itu sudah ada segala-galanya. Sebab orang yang tak memiliki semua kebaikan dalam syurga, dia tak jumpa dengan Allah. Mesti betul lah, memanglah. Tapi walau bagaimanapun, mengikut darjat dan tahap seseorang itu, Allah akan memberikanlah ya kebaikan. Pendek kata, kesimpulan yang paling mudah kita dapatkan, syurga ini serendah-rendah syurga tak terbayang dalam dunia ini keindahan dia.
Jadi kalau ada orang masuk syurga yang terakhir walaupun merangkak masuknya, kerana ada dalam hadis sebut, orang yang terakhir masuk syurga merangkak. Dah hampir-hampir jatuh dah dekat Siratal Mustaqim tu, ke dalam neraka. Tapi bertahan juga. Artinya dia banyak dosa, dia banyak salah, tapi masih ada kekuatan. Terakhir sekali masuk dalam neraka, orang yang Allah dekatkan dia ke dalam dekat pintu syurga tu. Bila didekatkan oleh Allah, dia pun ialah aura syurga tu dia dapat, dah dekat dah. Ya Allah, boleh tak dekatkan lagi? Kau nanti minta lagi, nanti kalau dibagi lagi dekat, kau minta lagi. Tak ada Tuhan, dekat saja pun cukuplah. Bila didekatkan lagi, dia dengar suara muzik yang enak-enak, bunyi-bunyi ketawa, gelak ketawa, kesukariaan dan semuanya. Ya Allah, boleh tak buka sikit aja? Boleh buka sikit aja. Aku dah tengok aja. Kamu nanti minta lagi, kalau dah dibuka sikit, nak banyaklah. Tak Tuhan, sikit aja pun jadi. Aku nampak saja cukup. Maka dia didekatkan sehingga dia nampaklah, oh tertarik sangat. Tuhan, boleh tak besarkan sikit? Kami tak besarkan, kang minta buka pula. Tak, buka besar sikit aja. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala buka besar sikit, ya Allah, boleh tak masuk depan saja pun sikit, kaki sebelah pun jadilah. Ya, yang lain tak semua. Jadi sebenarnya Allah memang nak memasukkan dia ke dalam syurga. Inilah orang terakhir ni. Memang nak memasukkan, tapi macam itulah cara dia. Tak layak sebenarnya. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala nak jadikan juga, inilah orang yang sebegini pun layak masuk syurga. Nak bagi tahu itu, mesejnya itu. Orang yang macam ni pun layak masuk syurga. Macam ni punya susah. Dan bila dia masuk, ya, bila dia masuk saja, dah tersedia untuk dia rumah banglo yang besar, istana yang paling mewah. Tak ada mewah tu istana dalam dunia. Istana Sultan Brunei mewah, dia orang kata. Ya, dia orang katalah. Istana Riyadh, Arab Saudi mewah. Bahkan ada satu kereta katanya, kecuali tayar semuanya emas. Wallahualam. Ya, kecuali tayar. Enjin semua emas. Kecuali tayar. Tayar nak buat emas macam mana nak bawa kan? Jadi tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian, pun emasnya tu kualitinya tak sama dengan kualiti emas yang ada dalam syurga. Walaupun namanya sama-sama emas. Wallahualam ni. Iya. Okey, ada lagi tak soalan? Tak ada, kita berhenti tawakuf kat sini. Kita jumpa bulan hadapan insya-Allah taala. Kita nak cerita satu persatu hadis, yang ada 2-3 hadis yang menceritakan tentang tentang telaga Kausar ini. Mudah-mudahan ya semakin tertarik, semakin menarik untuk kita dapat terus melakukan aksi-aksi dalam amal ibadah yang lebih dari segi, baik dari segi kualitinya ataupun dari segi kuantitinya insya-Allah taala. Yang penting kita semangat, sebab bila kita semangat melakukan, ikhlasnya pun confirm. Tapi kalau kita terpaksa melakukan, ikhlas tak ada. Kalau kita melakukannya tidak ikhlas, sudah itu kita rasa beratlah melakukannya sebab tak ikhlas. Jadi kita rasa mudah untuk melakukan sebab kita ikhlas. Kalau kita lakukan tak ikhlas, mesti berat kita lakukan. Jadi kita nak jadikan amal ibadah itu mudah kita lakukan, ringan. Itu yang kita nak. Jadi semoga Allah Subhanahu Wa Taala meringankan. Kita minta pun boleh. So ini benda ni boleh minta. Ya Allah, a'inna ala zikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolong aku. A'inna. A'inna, tolong kami. Jadi minta tolong supaya apapun bentuk ibadah yang kita akan lakukan tak terasa berat, sehingga timbullah keikhlasan. Ya, itu yang kita mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna tafarruqan ma'suma wahdina siratakal mustaqima wahdina subulas salam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa ta'atika wa husna ibadatik. Allahumma ja'alna min ahlil jannah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.